Kemudian di dalam kita peraya nak buat makhluk ni, kita kena tahu isi dia dulu. Parti-parti yang kita ada buat makhluk ni, kata para-para ulama, dia kata ada tiga kara di dalam makhluk ni. Hak besar. Lepas tu halus-halus tu banyaklah. Satunya nak bui kita ni bersyukur di atas nikmat yang Allah melahirkan Nabi kita. Yang kedua, kerana Nabi kita ni contoh bagi manusia sedunia. Yang ketiganya, nak tiru tingkah laku Nabi. Itu kalau kita tengok sebahagian daripadanya. Dan sebahagian lagi, kena ada tiga kara pula dalam makhluk ni. Dalam baca makhluk kita ni, satu, nak bui kita kenal Nabi. Ia panggil makrifatun Nabi. Kerana kita dah baca sejarah tu, ulai kaji sejarah Nabi tu, nak bui tahkik kenal Nabi. Tak cukup kita kenal Nabi, makhluk ni juga nak ajak kita kasih pada Nabi. Itu yang kedua. Tiga, mana kalau kita kenal dah Nabi, kita kasih dah Nabi, naknya itibak Nabi, kena ikut Nabi. Itu setengah daripada isi-isi makhluk yang kita buat sepanjang-panjang bulan, tengah hari dan malam makhluknya. Kerana hak kita nak bacanya dalam perawak dia. Cara hidup Nabi tu, ambil dia halus, ambil daripada buting, tengok seteruh, siapa wafat, dia ada di dalam Al-Barzanji. Tu Ja'farin tu, Habib, orang Madinah, tak silap kot. Berzanggi tu, kita nak baca tu. Jadi, tok guru kita, Pak Lima Wilayah ni, dia pilih ambil sejarah ni baca. Padahal banyak sejarah Nabi tu. Boleh kita baca sejarah Islam. Boleh kita baca banyak lagi lah. Boleh kita baca banyak lagi sejarah. Asma'il Muhammadiyah, kita boleh baca juga. Tapi orang tua kita hanya pilih waktu di dalam kita nak buat makhluk ni. Kalau gitu kita rayak dulu makhluk-makhluk ni besar. Kuli dia panggil. Nak bui bahaya kita makhluk ni, kata hak ulama kata boleh buat tu. Walau Nabi tak buat, walau sahabat tak buat, tapi ulama. Sebab apa? Kerana cuba tengok, walau makhluk ni bid'ah, tapi ulama-ulama yang besar kata bid'atun hasanah. Siapa dia buat dengan ikhlas hati, dapat pahala. Mana juzuk dia? Mula dengan Fatihah. Itu dalam makhluk ada. Lepas Fatihah tu, Qul huwallah. Itu juzuk makhluk. Lepas Qul huwallah tu, zikir. Lepas zikir tu, baca kisah Nabi. Ada hak reti. Ada hak boleh baca. Ada hak tak boleh baca. Hak tak boleh baca, nanti dengar. Hak boleh baca, baca. Itu juzuk makhluk. Lepas pada tu, diri selawat. Lepas diri selawat, doa. Lepas doa, makan. Lepas makan, ada sedekah.
Lepas tu ulama kita, huruf ayat sebut saat ni tu, ada lagi ke tak? Tak ada lagi. Baca keluarlah disuruh, baca fatihah disuruh, sedekah disuruh, makan buih makan disuruh, baca selawat disuruh. Hengok-hengok. Sobat tak buat. Kali tu ulama balik, ulama kata, boleh kita buat molok ni? Walau kata bida'ah, tapi dia pergi kok bid'atun hasanah. Tapi sekumpulnya kawan adik-beradik kita hak tak boleh buat molok, dia kata bida'ah, bida'ah dalalah. Itu sepuak daripada orang Islam kita hak tak boleh buat molok. Tak ada masalah. Dia sudah lah. Hak tak saya buat tu. Yeah. Hak nak buat banyak ni. Jadi inilah orang-orang lain di petani dulu, dia tak tinggal amalan ni. Baik tu dalam buat, baik tu munggu buat, baik tu sekar buat, tu bumi, tu semelah, tu tojong, semua ni orang alih-alih. Jadi kalau makhluk ni tak boleh buat, demo ni dia tak buat, kita tengok. Kalau itu kita tak ada kitab, tak ada hadis, tak ada apa ni, pakar tu ulama lah. Kerana ulama kata boleh buat, buat. Nah, ulama ni pelita dunia dan pelita akhirat. Habis tu kita buat tu malam ni dah. Nanti lah. Peminat zangi tu, nanti jaga suara molek. Hari Jumaat, hot lepas. Oh, sedak-sedak orang buat molek di Tanjung Nako. Lepas ada di buat molek tu, kita pergi cek sikit. Ni nak gajet lebih kurang sejak lah. Kerana minggu ni tak beradu. Mula di Selasa. Kemudian, manakala kita nak tahu sikit sebanyak apa yang kita nak baca sikit lagi tu, kita tahu isi-isi sikit. Gapo kita nak kata di dalam zangi tu gapo? Yang kita nak baca. Tengah daripadanya gapo kita tahu. Di awal lagi dah. Al-jannatu wa na'imuha sa'adu liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Surga jannatun na'im dan nikmat-nikmat dijada bagi mereka yang berakhir selawat. Ada ayat lah tu. Jadi, doku senang nak pergi kita rajin selawat. Lepas tu dalam mulut dia ada selawat. Satu selawat ni boleh pahala 10. Boleh rahmat 10. Kalau kita panggil tak lepas 10 orang, satu-satu orang, sekali-sekali. Kira 10 orang, rahmat dah. Apa? Kalau dua-dua kali, 200. Jadi rumah orang buat maulud ni, rumah ada rahmat. Ulama tu sahaja dia kata kena. Siapa dia menuju pergi kepada majlis makhluk, menuju kepada kebun serga dia panggil. Seperti kita mari malam ni lah. Tu kata-kata ulama memuji dak tahap rewak makhluk. Tu awal kita kata. Lepas tu kita baca pergi sapan mana? Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada saunan lismihi tarakus sifaha falam yusibhum aruhu. Allah jagakan titih baris Nabi ni daripada kecelakaan perzinaan. Jadi Allah jaga titik baris Nabi daripada berlaku perzinaran, berlaku pepasikan. Ego mana? Min adamin mula itu ada. Itu dua ayat. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada saunan lismihi tarakus sifaha falam yusibuhum aruhu. Allah jagakan titik baris Nabi. Tidak kecelakaan sedikit-sedikit habuk. Mula di mana?
min adamin wa ila abihi wa ummihi. Jadi ambil ni tu ada ke mula-mula Tuhan buatnya. Di atas satu riwayat kata manakala Nuh Nabi Tuhan buat, maka dia mari duduk di selebih tu ada. Ha, panggil min adamin, duduk di selebih tu ada. Habis tu ada masa tu jenguk. Lepas tu ada ni dia beranak berapa kali? Ah, 40 kali ke dia pun. Kerana anak dia ni banyak tu ada. Anak tu ada banyak. Dua-dua tu baik sekali tu ada ni. Dia beranak tu baik dua-dua sekali. Kali itu Nuh Nabi ada selebih tu ada. Lepas selebih tu ada tu beralih mari ke selebih Nuh. Ini mana? Al-muntakil fil ghuraril karimati wal jibah. Apa? Jibah-jibah tu ke apa? Duk bertali, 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 bertali mari ke orang-orang yang melia saja. Itu duk kata datang gitu. Tengah riwayat kata Al-mutanakkili fil ghuraril karimati wal jibah. Tengah riwayat kata Al-muntakili fil ghuraril karimati wal jibah. Nuk Nabi sani duk beralih satu selebih pada satu selebih, satu selebih daripada satu selebih yang mulia berlaku. Mula di Nabi Adam, lepas Nabi Adam wafat, mari kepada Nabi Nuh. Tekah selebih Nabi duduk di Nabi Nuh ni, Nuh telah maklum kita mengaji dalam kisah Nabi Nuh. Ni boleh dia boh. Perahu Nabi Nuh dia naik di bulan Rajab. Tak silap ingat 10 Rajab. Boh Nabi Nuh tu, Nabi Nuh naik 10 Rajab. Pas turun di Bukit Judi. 10 Muharram. Asura, Asura tu tu. Nabi Nuh turun hari Asura di Bukit Judi tu dia buat bubur. Buat bubur surah, kita buat bubur surah tu lah. Namu bubur surah mari situ tu. Jadi Nabi Nuh ni dia duduk belayar dia ni bulan. Ni bulan duduk belayar dunia selain dunia panggil boh Nabi Nuh. Ulama kita kata belayar Nabi Nuh ni bulan ni tak selai perahu dia ni sebab Allah jaga Nuh Nabi kita duduk di Nabi Nuh. Masa tu hengah turun lagi silah satu Nabi demi satu Nabi, satu Nabi demi satu Nabi. Min adami wa ila abihi wa ummihi. Mari kepada pak dan mak. Duk tali mari tu. Satu selbi demi satu selbi, satu orang demi satu orang, satu orang demi satu orang. Dia duk royak dalam zang itu. Orang hak bawa Nuh Nabi ni, orang melia-melia saja. Orang hak berjenis-jenis saja. Hingga duk talu-talu mari tu, hingga siapa mana? Wa badara badaruhu fi jabini jad dihi abdil muttalib wa ibnihi abdillah. Engko nyato wa badaraba tu nyato nyatolah Nuh Nabi sani di Abdul Muttalib dan anaknya Abdullah. Banyak riwayat-riwayatnya di dalam zangi tu manakala Aminah ni duk nganung melekat mai duk royak mimpi dia.
Tengok daripadanya, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Dan didatangkan kepada Aminah, wa utiyat ummu fil mana, di dalam tidurnya tidur Aminah. Aminah dah tidur. Didatangkan ya, innaki qad hamal, sesungguhnya kamu duduk kandung ni Aminah. Innaki qad hamal, kamu duduk kandung ni Aminah. Bisayyidil alamin. Hodok bucu ni buat Allah. Allah, Allah. Hodok bucu Allah pun tak tahu. Hodok baca pun tak tahu. Allah saja dia panggil. Allah kosong. Hodok baca ni, orang ada mopong tu, kau tak pula-pula pula lah. Dah gitu kan? Tapi dia mesti ni dok lah. Dia mesti ni hok belagu, dia mesti tahu belakang. Jaga orang tak belagu merah. Tekok-tekok, tak tahu serah, buk teruk tak itu kan. Habis tu kalau kita peminat muluk ni, kita boleh tahu isi-isi dia tu. Kita kenal Nabi. Mana kalau kenal Nabi, kehebatan Nabi. Mana kalau kehebatan Nabi, mari kasih Nabi. Mana kalau kasih Nabi, kita turut Nabi. Agak pun orang nak. Oh, lepas wak makhluk ni, orang jatuh, sore habuk tak ada semaya di rumah, mari semaya sejik belakang. Sebab apa? Sebab dia kenal Nabi. Sebab dia kasih Nabi. Sebab dia ikut Nabi. Tak apa. Kerana Nabi semaya jemaah lima wakat tu ni, ia tak biasa lupu. Nabi duduk di rumah semaya jemaah, Nabi duduk tapi semaya jemaah, Nabi sehat semaya jemaah, Nabi sakit semaya jemaah. So di dalam peperangan dengan orang musyriki zaman itu pun Nabi jemaah juga. Oh, kalau gitu inilah isi mu'luk honoknya. Jadi orang jatuh hok dengar hari ini ni, hok telinga nipis-nipis ni, jangan telinga tebal lah. Kena dengar baik, mari semaya jemaah. Siapa dia mari semaya jemaah di masjid, Nabi sudah beri harga. Lima harga. Ini istimewa. Mana? Siapa dia lazim semaya jemaah di masjid lima kali sehari semalam? Lima harga, lima fadilah. Allah bui kekayaan dia dalam hidup. Hati dia seni. Harta benda dia kerja berkat. Mata dia berkat. Menegar dia berkat. Cari makan berkat. Rumah dia berkat. Sebab apa? Sebab dia mari doktor rahmat di masjid. Melekat tengok kampung ni, masjid ni cerah. Tan rahmat. Kerana itu orang yang semaya jemaah lima kali sehari semalam di masjid ni, dia dah mari tahu rahmat Tuhan. Klik pergi ke rumah. Itu. Ni kadang-kadang kita buat mu'luk. Berbila-bila rumah. Baca zangi serak tekak-tekak. Orang baik tak mari. Peminat mu'luk tu tak mari. Tu saya duk murih budak-budak tu orang makhluk banyak tu tak ada nak semaya jemaah. Gino tak pergi jemaah. Oh, kelik makhluk sana je. Tu pergi belawai dengan makhluk. Tu tuai ukah hidup kita. Seni. Orang lain nampak susah tapi kita seni. Terah tengok ni. Lepas tu tuai buka pintu kekayaan. Mudah makan, mudah minum, mudah pakai. Sebab apa? Kerana kita hidup sunnah Nabi yang besar. Nabi kata, man tamassaka bisunnati inda fasadi ummah falahu ajru mi'atu syahid. Siapa-siapa untuk pergi teguh dengan umat, dengan sunnah aku, di umat aku rusak habis dah.
orang tak ada siapa dia nak pergi jemaah dah, kita cengeng sore-sore. Nabi kata falahu ajru mi'atu syahid, maka boleh 100 pahala orang mati syahid. Ha tu buah petang, buah bukan musim dia. Oh, sekeping 2-30 kau. Ha ni pun sunnah gi buah tetap umat rusak dah, Nabi kata. Ha ni hari ni umat rusak dah. Kalau hak bunyi motor derah, kereta derah pagi eh. Pagi tiba dia mau pergi pukul 4 leh. Kereta derah, motor derah, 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 derah. Suara tu kita tak, ah, hari ni penuhlah masjid. Tapi kita tengok tak ada masjid. Tak beradu ni masjid. Ah, tak tahu kata pergi ke mana. Jadi, hamak dunia tinggal akhirat. Ah, salah kalau kita cari dunia? Tak salah. Selama kita tak tinggal akhirat. Kalau kita cari dunia tinggal akhirat, Allahu Akbar. Serupa kita kata ni dada ni tak ilmu, kita ke ambil tak ilmu. Ah, tak cidi. Ah, habis tu dengan kita buat molok malam ni, dengan tu email kita pakak kanak-kanak ke ahli kampung semua ni pakak nak buat molok ni. Hasil maksud makhluk kita, semua yang dengar orang laki-laki ni, mari semayang jemaah di masjid. Ah, nak mari gini jauh ni, mutu ada. Eh, jalan payah. Oh, botol buat. Haa, lagi ke mana lagi? Mutu sepah hulak budu di rumah. Kereta pun ada. Datang-datang mari masjid tak boleh. Kereta hak tu habui mutu, hak tu habui harta, hak tu habui kita ni pun Tuhan, hak tu harta benda kita Tuhan. Tuhan panggil mari nak kecek sebentar di masjid, tak mari juga. Gerah perut. Tak kira. Abu Hurairah tu pakai Nabi, orang ingat hadis banyak dia. Kata 5,000 hadis. Siapa dia tak mari semayah di tempat bayar, tak ada uzur, cerak orang tu menafik. Tu. Dan satu ketika Nabi nak bakar rumah-rumah orang. Sahabat tanya nak bakar apa Rasulullah? Nak bakar rumah orang tak tubik semayah jemaah. Jadi masa sahabat lah orang tak mau jemaah ni. Sahabat tu bakar apa? Kan rumah orang menafik. Itu dengan kita dengan makhluk ni, kalau duduk di rumah, kena mari semaya jemaah sejik. 10 minit ya. 24 jam itu 10 minit ya. Zuhur 10 minit, asar 10 minit, zuhur apa ni, isto 10 minit, subuh 10 minit, 10 minit, 5 waktu baru 50 minit. Tak sampai sejik lagi. Ada 23 jam lagi. Kenapa anda cari masa? Harga dia Allah wisni. Harga orang mari salat jemaah, kerja dia ada berkat. Yang kedua, honi harga tak nampak tengok. Tuhan wisni dia dalam alam barzah. Dalam kubur tu Tuhan wisni. Muka nakik tanya nak wilpah gitu saja. Karena dalam kubur tu Nabi kata, kubur ni ada dua jenis. Satu jenis kubur orang hak kena seksa. Ini kubur hipik. Satu jenis kubur ni super serga dah. Nabi kata, Al-Qabru imma hufratum min hufarinna. Kubur ni satu lubang daripada lubang api. Orang hak amal dia tak ada. Wa imma kubur ni raudhatum min riyadil jannah. Satu kebun daripada kebun serga. Nasbah dengan orang molek. Orang berakhir semayah jemaah. Pahala yang banyak. Tuhan ukar dari kubur dia. Yang ketiga, Tuhan ukar daripada masa ambil surat dengan tangi kane. Bukan sini. Orang ambil surat dengan tangi kane ni, orang ahli serga dia panggil. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminih, pasau payuha sabu hisaban yastira. Siapa saja Tuhan boleh ambil surat dengan tangi kane,
maka dia ni kira mudah-mudah orang panggil ahli syurga. Iaitu orang semaya jemaah ni, Allah boleh ambil surat ni ngatangi kani. Ah, ambil tu kalau tak ambuh lagi dengan harga lagu ni enggak i. Ha, nak kata bodoh tu kasar kurang cerdik dia panggil. Tak itu kan? Orang Malaysia panggil kurang cerdik. Ha, itu kita buat kita kena cerdik. Yang ke yang ke apa? Iti sirak sepokilak. Sirak ni Allah. 1000 hala naik, 1000 sama, 1000 hala turun. Halau tajam. Tapi orang semaya jemaah ni Nabi kata iti sirak sepokilak. Pas masuk syurga ya, masuk syurga tak ada kena kira-kira. Masuk syurga. 5 harga bagi orang lazim semaya jemaah. Ni royak bagi orang jatuh. Orang tino tak ada tutup. Tapi boleh mari masjid. Nabi kata kalau orang tino nak pergi masjid, jangan lari. Ha, orang jatuh ni tutup. Ha, Tuhan tutup eh orang jatuh ni. Kena mari masjid. Ha, kalau kita semaya di rumah, setengah kata semaya kita tak ada pahala. Karena dalam kitab tak sedauk, tak silap ingat di dalam mehmoh dia. 10 macam semaya orang hak Tuhan tak beri pahala wala sah pun. Dalam 10 macam tu tu dalam kitab sedauk, pertama kali orang semaya tak jemaah. Tuhan tak terima semaya dia. Ha, orang bersejik, kita semaya di rumah. Semaya dia Tuhan tak terima. Nabi dia mengerti mudah-mudah kita pilih baru ni. Kita pilih putai, kita pilih tok menai, kita pilih tok nebel, kita pilih nayak kan. Kita toreh putai dua betul dah. Tapi boleh kopi di rumah. Kajak bilai dah. Tak bilai. Ha, kena gibuh di peti dia. Kali tu semaya ni pun kena buh di peti dia. Masjid. Ha, ni orang sini berakhir dah ni. Ha, tak itu kan. Ada setengah tok guru dia kata, pelik ngoti dia kata. Pelik kena. Saya baru dengar, tak ingat tok guru mana tu. Kamakan bola, duduk dalam pada bola. Kamakan gocoh, duduk atas steak. Kamakan burung, burung ngobok tu, duduk di pada burung ngobok. Tapi, kamakan sejik ni, tak mahu duduk pun tepi sejik. Tak ada. Tak pelik eh? Ha, pelik eh? Tapi sini tak lah. Ha, hok kubai kerja ni tak ni. Ha, kau ni kubai saja ni. Kubai jenok, kubai kerja, kubai bohyo. Marih bih. Tak boleh dah. Kamu kan marih bih dah. Ha. Ya kalau marih kanak kamu kan 15 ni. Udah sesah dah ni. Tak itu ya. Apa kalau kanak tak kemudian nebel. Tak nebel dah tak? Tak nebel kalau buat tak nebel ni ada 30 ke. Ceroboh dia. Tak itu ya. Dua sah dah. Lana. Tapi taknya mari. Awak kena nak pergi mari. Ni kau mari lah. Dunia pun akhir ni. Ni. Maluk ni. Berarti tu. Jadi. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamal. Mereka tu ayat. Dalam mimpi. Kandunglah budak ni Aminah. Bisayidil alami. Budak ni lah nak jadi penguluk sekian Allah. Ketua sekian Allah. Pemimpin sekian Allah. Tu ayat lah maluk. Bisayyidil alamin wa khairil bariyah. Budak hak muda kandung ni lah sebaik-baik makhluk, semolek-molek makhluk. Ni lah budak hak muda kandung ni jaga molek Aminah. Duk mai royak dalam mimpi. Tu dia. Dia mumpah penuh ni belakang dia.
Tekok rumah dengan speaker pun tak agak. Tekok pun tak agak. Sama tak agak. Dulu dengan air. Tapi orang kecek dia pedih tekok, boleh pakai air. Orang dengar dia pedih telinga. Ha, tu kena sabar. Ha? Kadang-kadang adalah. Lepas tu, dalam hadir royak Aminah kata, budak ni penghulu Allah, budak ni sebaik-baik makhluk, dia royak pula. Eh Aminah, duduk main royak dalam mimpi dia, dalam tidur dia. Wasammihi iza wada'atihi Muhammadan. Eh Aminah, mu'namulah. Anak hidup mengadu ni nama Muhammad dan nama Muhammad. Banyak mana nama di Nabi ni? 200 lebih. Nama Nabi 200 lebih. Bashir, Nazir, Taha, Mustafa. Nama dia banyak. Yasin. 200 lebih nama Nabi. Nama Tuhan 3,000. Nama Nabi 200 lebih. Ya keadaan harap ni manakala tua atau lebih, nama banyak. Itu keadaan dari bahasa Arab. Jadi, tak ada lagi orang nama Muhammad mula di sini. Sebab apa suruh nama Muhammad? Muhammad dan li'annahu satu madu'u kebah. Kanu hujur jatuh dapat kepujian yang besar. Habis tu zangi tu molek lah, kena pakai apa tu Emi, kena ada latih zangi ni, takut ada orang baca. Seminggu sekali kan kena latih zangi. Budak-budak ni ajar zangi wipanda, lepas ajar wipanda dah ajar maknus zangi. Lepas tu goyak, maksud dia koda-koda. Ni yang panggil cara. Hebat Nabi ni. Tak ada ni. Orang duk mengandung. Sebanyak mana orang duk mengandung. Tak ada serupa ni. Mari duk suruh nama dalam perut. Mari dah. Tapi ada kilah lah. Tapi. Wakila qatalahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Kata ke. Tok Cik dia pergi penamu hari yang ketujuh. Dan mengekoh situ selalu dah jamung. Jamung makan. Itu khilah pada situ tu. Tu panggil sepitah lalu. Kehebatan Nabi pula. Maknanya tak ada. Orang beranak tak ada serupa ni. Supo hak Nabi Aminah beranak ni tak ada. Nak royak kata hebat. Kama dia kita pergi pula. Tingkah laku Nabi hari-hari itu apa dia? Pergi perangai dia. Ambil orang ni. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wattawaddu. Adalah Nabi ni hari-hari dia, semua-semua dia bersifat dia dengan malu dan tawaddu. Sifat hamolek. Malu dan tawaddu. Nabi kata al haya' minal iman, malu daripada iman. Siapa dia ada malu ni, iman dia dalam. Orang beda. Kita tak pergi semaya jemaah, malu. Tuhan jepuk tu. Bukan tu nebel jepuk. Bukan tu kemenik jepuk. Bukan tu iman jepuk. Tuhan jepuk. Kelimah-kelimah bel tu, kau mari di langit. Dah. Pah tak mari. Tak malu. Nabi malu. Malu nak tinggal benda hak Tuhan suruh wajib sunat. Malu nak buat hak haram dan makruh. Malu Nabi kita. Kita kena malu tak? Hak haram jangan buat. Hak makruh. Tinggal tak? Kena tinggal.
Kalau ada isap api, ha, tokoh tinggal sikit-sikit. Tak itu ke? Ada tak ada yang ada isap api ni? Ada ni. Ha, tak ada lah isap api ni. Lepas tu bus terbakar, gulung ada rokok, panggil isap api. Ha, tu dalam murid kan. Tapi tak sekali berakhir. Tak monggo berakhir. Ha, orang zaman itu. Ha, lah ni banyak dah orang tak isap rokok ni. Kan rumah tu, rokok ni ada penyakit. Ha, itu kan. Tapi ada lagi kan, ya, tak ada kita ni, turun serga sebab paham kayu. Tuhan pun ala serga tu ada ruang tawa. Tuhan hoyak. Fala taqraba hadhihi sajarah fatakuna minal zalimi. Itu ada. Memakailah serba dalam serga. Tapi menggangi api dengan paham kayu ni. Ya tipu di belih tu Allah tu ada. Guna paham kayu tu gung bombing yang gelabai. Jadi tok kita tu ada dengan tok Allah ni sebab tu go serga dosa dengan paham kayu. Habis tu kita kena tenah ni. Awak tok kita buku dah kayu juga. Tok ada tu paham kayu dia mata paham kayu kelendi. Anak cucu dia ni kalau budak-budak hang muda-muda dah ketau. Kalau hak tua-tua rung kita ni paham kayu juga. Bakar, rokok. Tak gitu. Siapa dia lekat daun rokok ni, siapa dia lekat isap rokok ni, dok ambil doa tu ada. Tu habwi doa tu ada ni, Rabbana zalamna ampusana wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Baca 11 kali. Boleh ambil ayat tak lagilah pas mai subuh. Tak. Sudah mai subuh, siup ayat dah lagilah. Makan sendiri. Baca doa tu ada 11 kali. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ciu. 11 kali. Ayat ni dalam suratul A'raf. Ha, kita tengok dalam Quran. Nabi ni tawaduk. Nabi malu. Ha, kita kena ajar malu. Tak mari sembahyang jemaah berasa malu. Tak mari belajar di masjid berasa malu. Ha, nak buat haram berasa malu. Nak buat makruh berasa malu. Kerana Nabi tawaduk. Nabi malu. Habis tu dalam hadis dia kata, malu ni molek. Tapi kalau duduk di Port-Puet lebih molek. Itu hadis lain pula. Lepas tu tawaduk. Apa? Tak besarkan diri. Tak sombong. Kalau kita sini panggil. Tengok. Ya terpesir lah guna. Tawaduk Nabi ni. Ya kesipuna allahu tapung kasut sendiri. Jahat kasut sendiri. Jahat selipas sendiri. Naklah ni. Ya kesipuna allahu tapung kasut sendiri. Jahat kasut sendiri. Tak merak orang. Kalau dia suruh sobat, sobat rupuk. Tapi nak sedai kata, ni, kena kerja sendiri ya, dek. Wayar kau sawbahu, tapung kain jahat, tapung kain cari sendiri. Wayah lubu syatah, perah susu kambing sendiri. Terpesih tawadong. Lepas tu, ulama ni, kalau kita ngaji di tok guru, ambil di sini ni yang kesipuna lahu wa yaraka usawbahu wa yahlu syatah ni jimat cermat kasut puna kisah jahat dulu kain cari tapung dulu jangan gaduh nak beli lain dia panggil jimat cermat dalam agama disuruh berdeku-deku dilarang akan dia pada mana lagi tiga lagu Nabi?
wa yasiru fi kidmati ahlihi bisiratin sariyah. Nabi kedemak di dalam rumah tangga dia, tolong isteri dia, tolong Khadijah dia, tolong Aisyah dia. Nabi kerja. Kerja tu ingat molek. Ambil di malam ini kena kedemak dalam rumah. Klik mari tanya, nanak dah gue. Tak ada nanak lagi weh ke bawah klik motor. Ambil puyuk masuk urah lalu. Jangan buat bos eh. Baloh apa kelahi tak menanak lah. Ambil bahasa berah di gebek. Kena belajar menanak dulu. Nak bini dia kena pandai menanak dulu. Nabi ni. Ya kasifuna lahu wa yarkau sawbahu. Wa yasiru fi kidmati ahlihi bisiratin syariyah. Nabi kedemak dalam rumah tangga dia. Allah habis Khadijah dia kasih Nabi. Nabi kasih Khadijah. Banyak mana weh? Isteri Nabi banyak mana? Semua? Banyak mana? 9. 9 tu dia tinggal. 11. Semua isteri Nabi 11. Hak mati dulu pada Nabi 2 ke. Hak 9 tu Nabi tinggal. Insatun wa hafzatun wa sawudah safinatun maminatun wa ramallah idun wa zajabun kazaji wa riyah lil mu'minina ummahaju lil mu'minina ummahatul madiyah. Mok orang Islam semua isteri Nabi. Tak ada siapa dia ambil. Harai panggil. Kedemak. Mak tu dalam rumah tangga dia kedemak. Lepas tu ajar musyarakat pula. Nabi ajar musyarakat. Hidup di kampung dia orang pemimpin Nabi ni. Wa yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Dan Nabi kasih saya kepada orang fakir dan miskin. Ya'kulu ma'ahum, dia tersih. Makan serta orang fakir miskin, duduk kecek dengan orang fakir miskin. Ni ajar musyarakat gaul pandai Nabi. Kita jadi tok imek, jadi tok mene, jadi tok nebe, kena ajar bergaul pandai dengan orang-orang payah, orang susah. Bantu dia, dia hidup makan dengan dia, apa dia. Tengok Nabi. Wa yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Kasih sayang kepada orang fakir miskin. Tengok Nabi kata, likulli syai'in miftah, tiap-tiap suatu ada nak kunci. Wa miftahul jannah hubbul masakin wal fuqara. Kasih pada orang fakir miskin tu anak kunci syurga, Nabi kata. Hak lebih. Kita lebih kena ra'in pada orang fakir miskin. Kerana demon ini, Nabi duduk sekali di masa dulu ni. Bahkan apa lagi Nabi buat? Wa ya'udu mardahum. Zairah orang sakit yang ada keliling. Tapi orang pasti Nabi tak zairah. Zairah orang sakit ni sunnah. Zairah orang sakit ni ada kelebihan. Lebih-lebih lagi orang sakit tu orang soleh. Wa ya'udu mardahum wa yusayyi'u janazahum. Nabi turut jenazah di kubur. Orang tina, orang perempuan, jangan pergi. Ada setengah-setengah kampung orang perempuan pergi sampai kubur. Kena ingat. Satu ketika Nabi duduk di Madinah. Tengok orang perempuan berderu turut jenazah. Nabi panggil. Kak. Orang perempuan semua ni. Mu semayang mayat ke? Orang perempuan tak. Mu usul mayat ke? Tak. Mu kandi mayat ke? Tak. Mu kena klik di rumah. Buat kelemak pada tok suai pimu. Nabi lagi. Orang tino ikut jenazah. Nabi lagi. Tapi orang jatuh ni sunnah.
Mana kalau turut jenazah kena beki tu ime. Dia siapa kubur tu jangan kecek main. Siapa di kubur tu Al-Fatihah. Baca kepada Allah. Jangan kecek haru, jangan suka, jangan mengilah di situ tu. Kena ada adab dia. Lepas tu, peminat-peminat asap rokok jangan ada ke kubur tu. Kerana malaikat takut kepada asap rokok. Ni Nabi. Sunnah ni. Zairah kubur sun apa ni? Zairah orang sakit, sunnah dan sunnah. Zairah apa ni? Tu jenazah pergi kubur, sunnah dan sunnah. Hak Nabi sudah buat dah. Ni kita kena buat hari ni. Dalam mulut ni ada cukup dah. Kalau kita mertikan makna mulut Nabi ajarkan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam wasallama yukillul lagwa wa yabda'u man lakiyahu bisalam. Adalah Nabi manakala berjumpa dengan orang yang kenal tak kenal, Nabi mula dengan salam apa? Doa. Ni Nabi cara dia. Lepas tu Nabi pula dalam hidup dia tu dia ajar kita. Boleh kita naik motor, boleh kita naik kereta, boleh kita saling motor, boleh saling kereta. Kerana Nabi biasa kan? Wayarkabul ba'ira wal farasa wal baglata wa himaram ba'dul muluki ilaihi ahda. Nabi naik unta satu ketika. Nabi naik hema, Nabi naik kuda yang dihadiahkan oleh orang kafir musyriki di zamannya. Jadi ambil sini, saling kereta boleh, saling mutu boleh. Tapi saling kereta dan mutu, gistjik. Yang ikhlas. Bah ambil mana? Dihadiahkan oleh orang kafir. Oh, kalau itu hadiah orang kafir boleh ambil. Ada? Lepas tu, dalam kita ada uang muluk tu dah membesarkan Nabi. Hati kita serenok dengan Nabi mari ke alam dunia ni, serenok lah tu. Ya, ya lah tu. Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam wa sallama ghayata maramihi wa marmah. Siapa berjayalah, bertuahlah bagi orang yang besar kepada Nabi, suk-suk bertuah. Itu kita buat mulut ni, ingat di hati, nak meliakan Nabi, nak besarkan Nabi. Orang ni lah, orang bertuah. Mana ada apa orang tu? Orang tak besar Nabi, orang tak meliakan Nabi, orang tu orang tak bertuah. Inilah fadilat mulut. Kalau itu akhirnya isi mulut kita ada malam ni, saya naknya 2-3 nak sehat. Nombor 1 nak sehat kau ke jatuh ni, lazim ngaji seminggu sekali. Jangan lupa ngajar tak main dah. Banyak mana orang tu baik tu? Banyak ke dah? Duk bimbang takut tak tu baik. Tak tubik, awak jemaah tu pun awak jemaah juga. Mari kacuh dengan awak mengaji. Juga gilah. Harap awak dengar oleh ni. Tok guru mari ngaji hari jemaah ke hari apa tu. Tubik ngaji. Tak tahu rukus semaya tanya dia. Tak tahu syarat semaya tanya dia. Tak tahu apa kena mari tanya. Kena mendekati tok guru alamat bertuah. Kali tu, tok guru mari sejik seminggu sekali. Kita mari hubung rahmat dengan tok guru pula. Jangan main. Lazim ngaji paling kurang seminggu sekali. Kerana meluruhkan dosa kita. Dia boleh ilmu. Lepas kita ngaji tetap dah, lazim semaya jemaah 5 kali sehari semalam. Kalau ada uzur, tak apa. Tak ada uzur, tebai mari. Orang perempuan kena menutup urat, pakai labuh, pakai legah. Lepas tu, jangan diraka pada tok suami. Orang perempuan serga dia duduk di bawah kaki tok suami. Jangan diraka ke tok suami.
Lepas tu pakai labuh dia, pakai lega dia dan menutup urat. Taat kepada tok suami 100%. Ha tu. Tu isi maulud tu. Orang jatuh lazim ngaji seminggu sekali. Lepas lazim ngaji, lazim semaya jemaah pula. Kerana sunnah Nabi hafsah kali semaya jemaah. Orang perempuan, lazim taat tok suami dia. Nak tubik luar rumah, ha, pakai lega, pakai labuh menutup urat, jangan pakai segala bahu. Ha, itulah lebih kurang kita muzakarah mulut di malam ni. Mudah-mudah muzakarah yang rekah ni jadi manfaat kita sama. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.